Assalamualaikum dan selamat pagi. Berita pagi edisi 4 Julai bersama saya Azamuddin Hussein. Baik, proses pengundian pilihan kecil Dewan Undangan Negeri Cini berlangsung hari ini melibatkan 20,816 pengundi. Sebanyak 13 pusat pengundian dibuka kurang 1 jam dari sekarang melibatkan 65 saluran dan berdasarkan prosedur operasi standard SOP khas COVID-19. Baik, kita terus saja ke Sekolah Menengah Kebangsaan Paloh Hinai di Pekan untuk laporan wartawan Jasmi Faisal Muda. Silakan Jasmi. Silakan. Teruskan. Oh. Ya, Jasmine. Baik, terima kasih Azam. Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera. Hari ini Sabtu 4 Julai 2020, hari yang ditunggu oleh semua pengundi di N23 Cini untuk uh, keluar mengundi bagi menundangkan ketiapan mereka pemilih calon wakil rakyat yang akan meneruskan legasi Allah Yaham Datuk Seri Abu Bakar Harun. Dan dalam ramalan cuaca uh, semasa yang dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi untuk hari ini di daerah Pekan, tiada hujan direkodkan sehingga petang nanti dan diharapkan um, proses pengundian hari ini berjalan lancar. Dan berbaki kurang satu jam dari sekarang, semua pusat mengundi akan dibuka tepat jam 8 pagi membabitkan 13 pusat mengundi dengan penyediaan 65 saluran mengundi dan mengikut data yang telah pun dikeluarkan oleh pihak Sunjari Pilihan SPR seramai 20,816 orang pengundi biasa layak untuk mengundi pada hari ini di Don ialah 20,999 orang termasuk pengundi awal dan juga pengundi pos dan pada PRK kali ini prosedur operasi standar SOP norma baru menjadi kemestian bagi mengekang penularan pandemik COVID-19 dan sebagainya itu semua pengundi perlu mengikut SOP nombor baru yang telah pun dikeluarkan dikeluarkan dengan memakai pelitup separuh muka sentiasa mencuci tangan menggunakan cecair pembasmi kuman serta mengamalkan penjarakan sosial di pusat mengundi. Dan jika sebelum ini jumlah pengundi di setiap saluran mencecah sehingga 600 orang tetapi pada kali ini jumlah pengundi biasa setiap saluran akan dikurangkan kepada 400 orang. Dan sementara itu calon BN Muhammad Syari Mazin akan mengundi di kelas kafa Al-Quran dan Fadu Ain Fera Cini 3 di saluran 4 dan dijangkakan pada jam 8.15 pagi ini. Manakala calon bebas Datuk Tengku Zainul Hisham Tengku Husin dan seorang lagi calon Muhammad Syukri Ahmad Ramli tidak mengundi di Don Cini dan mereka dijadual akan membuat lawatan ke beberapa pusat mengundi hari ini. Dalam pada itu SPR mengingatkan semua pengundi supaya keluar mengundi mengikut masa keluar mengundi yang digalakkan seperti mana yang tercatat pada kad pengundi dan SPR juga mengingatkan majikan supaya membenarkan pekerja mereka mendaftar berdaftar sebagai pemilih untuk keluar mengundi pada PRK kali ini. Mana-mana majikan yang menghalang pekerja mereka untuk keluar mengundi boleh diambil tindakan akan mengikut Seksyen 25 Kurungan 3 atas kesalahan Pilihan Raja 1994 yang merutukkan hukuman denda RM5,000 atau penjara selama setahun jika sabit kesalahan. Dan pengundian PRK Don Cini membabitkan pertemuan tiga penjuru antara Muhammad Syarif Mazin dengan dua calon bebas Tengku Datuk Zainul Hisham Tengku Husin dan Muhammad Syukri Ramli. Don Cini adalah satu daripada empat don di bawah Parlimen Pekan dengan daftar pemilih 20,989 pengundi yang terdiri daripada 20,972 pengundi biasa dan 18 pengundi awal meninggal. PRK Dun diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Seri Abu Bakar Harun pada 6 Mei lalu di Hospital Kuala Lumpur akibat serangan jantung. Dan sekali lagi diingatkan kepada semua pengundi bawa kad pengenalan anda ketika mengundi dan patuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Kepada semua warga Chini, selamat menunaikan kewajipan anda sebagai pengundi. Jadi sekali dulu yang dapat saya kongsikan langsung dari SMK Paluhinai Pekan kembali bersama Azam di studio. Silakan. Baik terima kasih Jasmine atas laporan itu tadi. dalam kita ke laporan berikutnya 307518 permohonan program subsidi upah PSU telah diluluskan kerajaan melibatkan peruntukan berjumlah 7.07 bilion ringgit setakat 26 Jun lalu menurut menteri kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz jumlah itu memberi manfaat kepada 2.46 juta majikan dan pekerja yang terkesan akibat COVID-19 Saya ingin menyarankan kepada mereka yang masih mempunyai pekerjaan dan kemampuan untuk mula keluar membeli belah, menyokong peniaga-peniaga dan syarikat tempatan serta melancong di dalam negeri. Dengan SOP yang sedia ada dan disiplin penjagaan kesihatan diri untuk pelbagai aktiviti, kita perlu yakinlah untuk berbuat demikian. Di pihak kerajaan, pakej ransangan ekonomi prihatin rakyat prihatin dan pelan jana semula ekonomi negara penjana telah diperkenalkan untuk memastikan rakyat dibantu dan sektor ekonomi terus berkembang. Rakyat boleh memainkan peranan dengan merancakkan semula aktiviti bagi menjayakan usaha pemulihan ekonomi. 307,518 permohonan program subsidi upah PSU telah diluluskan kerajaan. Melibatkan peruntukan berjumlah RM7.07 bilion ringgit setakat 26 Jun lalu. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, jumlah itu memberi manfaat kepada 2.46 juta majikan dan pekerja yang terkesan akibat COVID-19 saya ingin menyarankan kepada mereka yang masih mempunyai pekerjaan dan kemampuan untuk mula keluar membeli-belah menyokong peniaga-peniaga dan syarikat tempatan serta melancong di dalam negeri dengan SOP yang sedia ada dan disiplin penjagaan kesihatan diri untuk pelbagai aktiviti kita perlu yakinlah untuk berbuat demikian di pihak kerajaan, pakej ransangan ekonomi prihatin rakyat prihatin dan pelan jana semula ekonomi negara penjana telah diperkenalkan untuk memastikan rakyat dibantu dan sektor ekonomi terus berkembang. Rakyat boleh memainkan peranan dengan merancangkan semula aktiviti bagi menjayakan usaha pemulihan ekonomi. 307,518 permohonan program subsidi upah PSU telah diluluskan kerajaan melibatkan peruntukan berjumlah 7.07 bilion ringgit setakat 26 Jun lalu. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, jumlah itu memberi manfaat kepada 2.46 juta majikan dan pekerja yang terkesan akibat COVID-19. Sehingga kini 97% majikan sudah menerima bayaran PSU manakala selebihnya masih dalam proses penerimaan berikutan masalah teknikal tapi the main problem sebenarnya ialah mengenai uh, nombor pendaftaran uh, perniagaan ataupun a uh, business registration number ya yeah, BRN yeah. yang salah uh, pada kali kedua ya yeah. yeah. <laughs> dan ini menyebabkan mereka menerima bantuan lewat uh, berbanding dengan mereka yang memberi nombor yang betul and then the other problem ialah kadang-kadang ada -kadang, uh, the companies memberi nombor pendaftaran bank ataupun account bank uh, yang salah yeah. dan dan account bank yang tidak aktif uh, so these more technical problem tapi 97% of them have received Tubuhan Keselamatan Sosial PeKESO sedang berusaha menangani isu tersebut dengan merubuhkan satu pasukan tindakan khas bagi menghubungi majikan yang masih belum menerima pembayaran PSU masing-masing. Baik, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah meminta rakyat terus menyokong operasi panggung wayang bagi membantu merancakkan semula ekonomi. Kerajaan membenarkan panggung wayang beroperasi semula sejak Rabu lalu selepas penularan COVID-19 berjaya dibendung di negara ini. Menurut beliau, jika penonton tidak datang ke pawagam, ia mempunyai kesan rantaian melibatkan pengusaha panggung wayang dan penerbit filem tempatan. saya harap kita bagi dokongan itu dia mudah aja saya kata tadi dia jaringan itu penonton tak datang pemamir tak untung pemamir tak untung dia tak memamirkan bila dia tak pamer finas pun pening kepala nak bagi geran ke nak bagi apa sebab jadi dia ni dia satu satu jaringan itu jadi kita harus saling bantu membantu Beliau sebelum itu mengadakan lawatan kerja di Pawagam Ibu Negara bagi meninjau pematuhan garis panduan di tetapkan kerajaan. Setakat ini tiada laporan negatif diterima kerajaan sejak panggung wayang dibenarkan beroperasi semula. Baik, kebenaran penganjuran majlis sosial seperti perkahwinan dan acara berkaitan agama dijangka dapat merancakkan semula industri perhotelan. Sebagai persediaan, kebanyakan pengusaha hotel telah membuat persiapan dari segi latihan pekerja dan peralatan pembasmi kuman dalam usaha mematuhi sepenuhnya prosedur operasi standar SOP ditetapkan kerajaan. Been in place, so a lot of work has gone into that and rewriting the SOPs, a lot of training, and obviously a lot of expense in new equipment and new extra, extra um, cleaning products and sanitizers um, for our guests and for our staff to use. So we are eager to get business back to normal because, obviously, we want to. You know, we've lost the last at least three and a half, four months. Um, so we, we welcome the government's decision. I think it's the, obviously it's the right decision. Where um, you know, I think everyone the the handling of the pandemic in Malaysia has probably been one of the best in the world, and Malaysia should get credit for that. setiap unit juga diberi tugas tersendiri dalam membantu memastikan tetamu tidak mengabaikan langkah pencegahan COVID-19 semasa menghadiri majlis sosial di hotel. Jadi kita pun ada SOP sendiri, mana kita tiap-tiap departemen dia ada dia panggil all safe officer. Kita akan memantau. Okay, masa yang sama kalau kita tengok ada yang tak ikut peraturan social distancing, actually physical distancing, kita akan bagi tegur, tapi tegur dengan berkhidmat. Okay. Antara lain, kapasiti kehadiran sesuatu majlis sosial adalah seramai 250 orang atau kurang bergantung kepada saiz ruang majlis diadakan. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan kini memberi tumpuan meningkatkan pengeluaran daging tempatan bagi mengurangkan pergantungan kepada produk import. Antaranya menggiatkan bidang penternakan melalui penggunaan teknologi moden seperti diamalkan ladang projek pertanian moden ppm Impak penularan COVID-19 terhadap pengeluaran daging dan produk tenusu global telah memberi kesan besar dan menuntut Malaysia meningkatkan pengeluaran domestik. Kita cuma produce sam um, 30% 20. according 20%, 23%. Kita cuma mampu mengeluarkan pengeluaran tempatan untuk memenuhi keperluan tempatan sebanyak 23%. Menguse sam 76% 78% kita import jadi itu sama ada dalam bentuk live animal ataupun dalam bentuk frozen Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan kerja ke ladang PPM di Keluang Johor Sejak 2016 hingga 2019 PPM menghasilkan purata jumlah pengeluaran bernilai lebih 78.19 juta ringgit berbanding sasaran 100 juta ringgit setahun Baik, ini pula perkembangan COVID-19. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nuhi Syam Abdullah berkata, tiga daripada lima kes positif COVID-19 semalam adalah kes import. Kes itu melibatkan rakyat Malaysia yang pulang dari Turki, Oman dan Qatar. Dua lagi kes positif adalah jangkitan tempatan membabitkan rakyat Malaysia di Sabah. justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes iaitu bersamaan dengan 1.39% daripada jumlah keseluruhan kes Sehingga kini terdapat dua kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU dan memerlukan bantuan pernafasan. Sehingga semalam sebanyak sembilan kes pulih dan dibenarkan discharge menjadikan jumlah setakat ini 8,446 kes iaitu 97.7% daripada keseluruhan kes. Warga negara asing masih dilarang daripada menunaikan solat secara berjemaah di masjid dan surau. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata, buat masa ini keutamaan diberikan kepada warga tempatan sahaja sehingga keadaan pulih seperti biasa. Walaupun rakyat tempatan sudah dibenarkan ke masjid dan surau, proses pemantauan tetap dibuat bagi mencegah risiko jangkitan COVID-19 dari seminggu ke seminggu kita cuba meneliti beberapa permasalahan penduduk-penduduk uh, setempat dahulu. Contohnya pada minggu lepas kita dengar bahawa ruang solat bila berlaku penjarakan sosial tidak muat. Jadi kita telah bentangkan ke dalam majlis uh, MKN di mana kita mohong supaya dia dilebarkan di sebelah luar masjid dengan penjarakan sosial dan kita nak tengok laporan daripada Jawi sebagai contoh dan beberapa tempat yang lain. Kalau sekiranya stabil dan tak jadi masalah, maka pada masa itu insyaAllah kita akan tengok dan kita akan dapatlah satu keputusan. Keputusan lanjut mengenai perkara itu akan dibuat hasil pemantauan selama sebulan. Kaedah e-census dapat mengurangkan kos pelaksanaan banci penduduk dan perumahan Malaysia. Banci 2020 melalui pengumpulan data dua fasa. Fasa pertama pada 7 Julai hingga 30 September melibatkan pengumpulan data secara dalam talian e-census dan fasa kedua bermula 7 hingga 24 Oktober menggunakan kaedah bersemuka. Jadi dengan adanya kaedah secara atas talian ataupun e-census ini akan menggalakkan orang ramai melaksanakan banci ini secara mengikut masa mereka sendiri. Jadi mereka tidak perlu menunggu mereka datang, didatangi untuk dibanci. Ancaman COVID-19 dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan memberi kesan kepada kaedah pelaksanaan Banci 2020. Namun proses bancian dengan tema data anda masa depan kita tetap diteruskan dengan penyesuaian kaedah. Proses bancian ini adalah kali ke-6 dilaksanakan sejak 1963. Baik, kertas siasatan projek pembinaan terowong dasar laut Pulau Pinang bernilai RM6.3 bilion ringgit oleh Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM kini dalam fasa akhir. Kali itu disahkan Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Suri Azam Bakir. Beliau berkata kertas siasatan itu akan dilengkapkan secepat mungkin. Dijangkakan ia siap dalam tempoh dua atau tiga minggu lagi sebelum diserahkan kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan lanjut. Sementara itu, SPRM hadir ke bangunan pejabat pentadbiran Kerajaan Negeri Pulau Pinang di Kompleks Tun Abdul Razak Komtas malam. Bagi mengambil keterangan beberapa petugas di bangunan itu, difahamkan kehadiran SPRM mempunyai kaitan dengan siasatan isu rasuah berkaitan projek terowong dasar laut negeri. Empat pegawai SPRM dilihat memasuki pejabat Exco Kecuraya Utility dan tebatan banjir Zairil Khir Johari manakala tiga lagi ke pejabat timbalan ketua menteri dua, Profesor Dr Ramasamy. Bagaimanapun mereka tidak berada di pejabat ketika itu kerana menghadiri masyarakat. Namun difahamkan mereka meneliti dokumen di pejabat Profesor Dr Ramaswami selama kira-kira 3 jam. Selasa lalu seorang bekas pegawai Suruhanjaya Pelabuhan Pulau Pinang ditahan selepas memberikan keterangan di ibu pejabat SPRM Pulau Pinang. Dalam perkembangan lain, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin mencadangkan supaya lebih 100 saksi kes kematian anggota bomba dan penyelamat Muhammad Adib Muhammad Kasim dipanggil semula. KPKT mengesyorkan perkara itu kepada Kementerian Dalam Negeri supaya siasatan menyeluruh dapat dibuat semula untuk membawa pelaku ke muka pengadilan. Apa, criminal offence actually. So lepas itu polis telah membuat uh, siasatan tapi uh, nampaknya mereka kata tidak dapat uh, apa mengesan siapa yang uh, culprit dia, Maaf orang yang yang apa tu bertanggungjawab. So kita buka balik, so jadi KDN uh, akan uh, apa meneliti balik semula dan bertemu balik mungkin semua dengan witness-witness yang kita ada dalam 100 lebih witnesses and to look into the matter. So jadi kita harap akan dapat uh, penemuanlah pada apa orang yang yang apa, penjenayah ya, yang, ter, yang bertanggungjawab. Pada 27 September tahun lepas, Mahkamah Corona memutuskan kematian Muhammad Adib disebabkan perbuatan jenayah dilakukan dua atau lebih individu tidak dikenali. Dalam insiden rusuhan di Kuil Sri Mahamariaman Subang Jaya pada 26 November 2018, Muhammad Adib dilaporkan cedera parah ketika bertugas sebelum meninggal dunia di Institut Jantung Negara IJN pada 17 Disember. informasi tepat. Sarat paparan padat. Leading the way. Medium aspirasi masyarakat. The latest matters. Kudi Yekonatil RTM Tamil Sedihal. RTM 华语新闻带你关注大马，掌握国际。Uh、k e m u、um、n c a peranan terhebat. Platform suara sejagat. Menyeluruh untuk rakyat. b r i t a RTM, maklumat sah, jenama dipercayai. Saudara kita ke perkembangan luar negara. Perancis memulangkan rangka dan tengkorak 24 pejuang Algeria yang terbunuh dalam perang menentang penjajahan di Afrika Utara pada abad ke-19 lalu. Ketibaan pesawat C-130 di lapangan terbang Huri Bomedian disambut kepimpinan tertinggi Algeria diketuai Presiden Abdelmadjid Tabun. Perancis menjajah Algeria pada 1830 hingga mencapai kemerdekaan pada 1962. Antara yang dipulangkan semula termasuk rangka dan tengkorak beberapa pemimpin gerakan menentang penjajahan Perancis seperti MR Abdelkader. Tengkorak pejuang Algeria dipamerkan di Museum of Natural History di Paris seperti Muhammad Lamjad bin Abdul Malik, Sheikh Bouzien, Musa Alderkawi dan Muhammad Belal bin Ambarek. Menurut Presiden Algeria, kerajaan akan terus mengusahakan kepulangan semua tengkorak dan rangka pejuang ke tanah kelahiran mereka untuk diberi penghormatan sewajarnya. Mereka dianggap sebagai lambang perjuangan rakyat Algeria menentang penjajahan kuasa asing. Presiden Perancis Emmanuel Macron pada 2017 berjanji akan memulangkan semua tongkorak dan rangka pejuang Algeria selain mengakui kesilapan negaranya menjajah Algeria. Protes membantah kerajaan Lubnan mencatat episod baru apabila ada dua penunjuk perasaan membunuh diri kerana tidak lagi dapat menahan derita kelaparan. Kes pertama melibatkan lelaki berusia 61 tahun diikuti seorang pemandu van berusia 37 tahun. Kedua-duanya meninggalkan nota menjelaskan sebab membunuh diri. Lelaki warga emas itu menembak dirinya di tepi jalan Bandar Hermel pada waktu siang. Di dalam notanya, beliau menjelaskan bahawa dia tidak lagi dapat menahan penderitaan dan kelaparan. Paraan berikutan situasi ekonomi Lubnan yang semakin buruk. Kes kedua berlaku di Bandar Jadra apabila seorang pemandu van menggantung diri kerana berdepan masalah kewangan. Jadian itu menyemarakkan lagi protes di Lubnan apabila rakyat mendesak kerajaan bertindak menangani krisis ekonomi dengan berkesan. Hamas menganjurkan protes terhadap Israel yang mahu melaksanakan dasar pengambil alihan tanah Palestin di Tebing Barat dan Lembah Jordan. Protes terbaru diadakan di Rafah bagi mendesak Israel membatalkan pelan berkenaan selain mengutuk sokongan Washington terhadap dasar yang menindas penduduk Palestin. Tunjuk perasaan aman diadakan sehari selepas Fatah dan Hamas berikrar untuk bersatu padu menentang usaha Israel merampas tanah Palestin. Kedua-dua kumpulan turut menyeru seluruh rakyat Palestin supaya bersatu menggagalkan dasar Israel itu. Wakil Fatah Jibril Rajub dan Wakil Hamas berpangkalan di Beirut Lubnan Saleh Aruri Ar mengadakan sidang media maya bagi memperlihatkan penyantuan kedua-dua kumpulan menentang Israel. Pada masa ini, Israel hanya menanti lampu hijau daripada Presiden Amerika Syarikat Donald Trump untuk melaksanakan pelan pengambil alihan wilayah Palestin di Tebing Barat dan Lembah Jordan. Qatar dan Hamas berkata seluruh Palestin menolak usaha damai tajaan Washington yang berat sebelah dan mengutamakan kepentingan Israel semata-mata. Tentera Syiah Houthi berkata ia mampu mempertahankan bumi Yaman daripada serangan Arab Saudi yang mula dilancarkan sejak Rabu lalu. Arab Saudi melancarkan operasi ketenteraan besar-besaran bagi menghapuskan kepimpinan tertinggi pemberontak Syiah Houthi di Yaman. Menurut Syiah Houthi, pihaknya akan membalas setiap serangan Arab Saudi sehinggalah negara Arab itu menghentikan misi ketenteraan di Yaman. Ia juga mendesak Riyadh menamatkan semua sukatan ke atas Yaman jika tidak mahu menjadi sasaran Syiah Houthi. Jurucakapnya Brigadier General Yahya Sari berkata tentera Syahaudi sudah merancang strategi serangan balas ke atas Arab Saudi. Syahaudi mendakwa mempunyai kelengkapan tentera mencukupi bagi melancarkan operasi dinamakan Fourth Deterrent Balance yang sasarkan kepentingan Arab Saudi dan Amerika Syarikat. Menerusi teknologi yang dibangunkan sendiri Syahaudi, serangan tersebut lebih tepat dan dapat mengelak orang awam menjadi sasaran. Sementara itu, Chancellor Jerman Angela Merkel mendesak supaya persetujuan bersama dicapai secepat mungkin bagi membolehkan pengagihan dana pemulihan ekonomi dapat dibuat segera. Dana khas pemulihan ekonomi pasca Covid-19 berjumlah 750 bilion euro bolehkan 27 negara anggota merancangkan semula aktiviti ekonomi. Mengulas usaha itu, Presiden Suruhanjaya Eropah Ursula von der Leyen mengadakan sidang khas 8 Julai ini bagi memulakan proses rundingan berkaitan pengagihan dana khas. Bagaimanapun, usaha pemulihan ekonomi EU ini berdepan jalan sukar apabila Austria, Denmark, Netherlands dan Sweden membantah pemberian geran di bawah dana tersebut. Negara anggota dikenali kumpulan Visegrad atau V4 terdiri daripada Republik Czech, Hungary, Poland dan Slovakia turut mahu dana diagihkan dengan adil dan tidak bergantung kepada jumlah keluaran dalam negara kasar sesebuah negara anggota sahaja. Saudara, Saudara Kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur menyambut hari kemerdekaan hari ini menerusi kerjasama istimewa diplomasi kebudayaan. Menurut Duta Besarnya ke Malaysia, Kamala Shirin Lakdir, lagu nyanyian Ella yang digubah Datuk Wan Wah Idris, Standing in the Eyes of the World, dipilih bagi meraihkan hubungan kedua-dua negara sempena sambutan tahun ini. Walaupun sambutan tidak boleh diadakan seperti biasa kerana COVID-19, pemilihan lagu itu menjadi salah satu cara untuk memperingati sejarah panjang hubungan Amerika Syarikat dan Malaysia. Keluarga Amerika Syarikat di Kuala Lumpur melihat muzik sebagai bahasa sejagat yang dapat menyatukan semua tanpa mengira sepadan. Muzik video yang diterbitkan khusus sempena Hari Kemerdekaan Amerika Syarikat hari ini menampilkan artis terkenal seperti Ella, bekas pemain gitar utama Guns N' Roses, Ron Bumblefoot Sal, Vokalis jazz Gabriel Travelli, kumpulan The Voice dan Farewell Angelina. Anak jati Sarawak ZAV turut tampil di dalam muzik video istimewa ini. Projek khas ini juga melibatkan pemain seruling tempatan Muhardiman Ismail dan pemain genderang Band of the Pacific Angkatan Tentera Udara Amerika Syarikat. Saudara berita pagi edisi 4 Julai berakhir di sini. Kekal setia bersama berita RTM, maklumat sahih jenama dipercayai. Terus patuhi SOP mencegah COVID-19. Saya Azmar Husin. Assalamualaikum dan salam hormat.